Lek, Lek. Kagak, Chloe. Nah, siapa? Bapak. Lah penting. Gua dalam. Dalam perut. Ke video ya, Pak? Oh, nak kok. Kok perut-perut. Nggak apa napa dia bang. Nanti naya bu. Pelik man. Oh, dah ada. Dapin sana. Dapin dapin.
Mahaloy. Ay, isa. Munta? Ha? Kayo. Marot. The best. First pinch. Bukan isa bray. Kan sa taguan ang butong. Sakun ko. Kutsara. Buat kong kutsara. So, ano na idala kutsara? The best. Kira? Stop now. 7 minutes na. Bye bye. Bye.